Okey. Baik, seterusnya kita pergi ke yang ketiga, iaitu kita pindahkan journal arm ke ledger. Baik, kita lihat journal arm yang kita buat tadi, iaitu catatan permukaan itu. Jadi kita akan lakukan yang kedua itu, iaitu kitaran dia ialah buku catatan pertama ke ledger. Baik, sekarang kita lihat satu persatu untuk bank dan tunai tadi, kita dah pindahkan ke buku tunai. Jadi buku tunai ini dia istimewa sikit sebab dia ialah buku catatan pertama dan dia dah ledger. Jadi dia 2 in 1 eh. Jadi kita tak perlu pindah dah yang tu, kita pergi ke seterusnya itu perabot. Di sini perabot, kita buka akaun perabot. Akaun perabot ni akaun ledger arm yang pertama. Kan kita tulis tarikh ataupun tahun dulu, 2016, amount dia RM sini, RM sini. Okay, seterusnya kita lihat baki dia debit. So, baki dia debit belah sini lah. Januari 1. Kita akan tulis sini baki. Eh, sebab ini adalah semua ni adalah baki. Eh. Okay, kita tulis baki. Baki bawah-bawah. Dan yang ini kita ambil daripada ataupun folio rujukan kita ambil daripada journal arm 1. Kita tulis journal arm 1. Dan nilai dia ialah RM10,000. Okey, dah siap akaun perabot. Kita teruskan. Inventory pula. Kita buka inventory. Baik. Kita tulis macam tadi juga, macam perabot. Januari 1. Kita tulis baki. Dan ini kita ambil daripada jenis am 1. Baik. Nilai dia ialah RM5,670. Seterusnya kita lihat di sini, akaun belum bayar, Fauzan Support Center, kita buka ledger belian 1. Eh, dia ialah ledger belian, jadi kita buka, jangan campurkan dalam journal arm. Eh. Jadi kita journal arm itu ada halaman dia untuk journal arm. Kita pergi buat halaman yang seterusnya ataupun kertas lain, iaitu ledger belian. Eh. Ataupun di sini ledger belian 1 ni. Jadi kita buka akaun belum bayar, Fauzan Support Center, ini di dalam ledger belian, ledger belian 1 dan tarikh macam biasa amount ni. Baik, kemudian kita letak di sini oleh sebab ini akaun belum bayar ialah liability. Liability dia belah kanan, ataupun kita lihat di sini kredit eh. Kita lihat di sini 2700 kredit. So dia memanglah tempat dia belah kredit ataupun di belah kanan. Jadi kita boleh di sini tarikh dia Januari 1, baki bawah-bawah dia. Dan ini kita ambil daripada journal arm 1, rujukan dia. Dan nilai dia 2700. Seterusnya kita akan pergi ke modal pula. Baik, modal. Kita buka akaun modal. Baik, tarikh. Baik, sekarang ni kita lihat modal ialah kredit. Eh, dia ialah equity pemilik. Dia ialah kredit lah. Kita tuliskan di sini. Januari 1, baki bawah-bawah. Kita rujuk daripada jurnal am 1. Dan nilai dia ialah 65470. Jadi dah siap lah. Kita pindahkan jurnal am ini yang berkaitan dengan catatan permukaan ke ledger. Seterusnya kita lihat yang lain pula, jurnal am yang lain. Iaitu di sini kita lihat Januari 2 tu, kita ada jurnal am perabot dan akaun belum bayar kedai perabot Azam. Baik, kita akan buka dua akaun ini. Yang pertama perabot dan kedua ialah akaun belum bayar kedai perabot Azam. Baik, kita buka dulu akaun perabot. Baik, sekarang kita akan rekodkan Januari 2 ni. Kalau kita lihat sini, dia tulis debit, ruangan debit. Eh. Debitkan akaun perabot. Jadi, akaun perabot belah debit ialah belah kiri lah. Jadi, kita tulis sini Januari 2 ataupun 2. Dan kita akan rekodkan. Baik, bila kita nak buat akaun, kita kena ingat lagi eh, dia ialah bergu. Jadi bila yang ni ialah akaun perabot, bergu dia atau kawan dia ialah yang ini eh, akaun belum bayar kedai perabot Azam. Jadi kita tulis sini akaun belum bayar kedai perabot Azam. Okey, dan dia kita yang ini kita rujuk daripada jurnal am yang pertama ni eh, jurnal am pertama. Dan nilai dia ialah 810. Okey, dah siap. Akaun perabot. Sekarang kita buka akaun belum bayar kedai perabot Azam. Okey. Tadi belah debit akaun perabot. Sekarang belah kredit akaun perabot Azam. Jadi ini ialah akaun perabot Azam. Dia punya bergu ialah akaun perabot. Jadi kita tulis sini Januari 2. Kemudian bergu ialah perabot. Kita tulis perabot. Okey.
kita rujuk kepada general arm 1 ini. Dan nilai dia ialah 810. Okey, dah siap dah. Pindahkan general arm ke ledger. Seterusnya kita lihat ada lagi satu general arm. Okey, yang ni derma dan belian. Okay, kita buka akaun derma dulu. Okey. Baik, sekarang kita lihat derma kita debitkan. Kita lihat di sini dia debitkan Januari 12. Butir dia, kita lihat bergu dia, derma bergu dia ataupun kawan dia ialah belian. Kita tulis belian. Dan kita rujuk daripada jurnal am 1 dan nilai dia ialah RM63. Okey, dah siap akaun derma ni yang pertama. Sekarang kedua ialah akaun belian. Kita buka akaun belian. Baik, untuk akaun belian, kita akan rekodkan belah kredit ni. Sebab yang ni belah kredit. Kita rekodkan di sini, Januari 12. Butir dia ialah bergu dia, derma di sini. Dan kita rujuk daripada jurnal am 1 ni. Dan nilai dia ialah RM63. Jadi dah siaplah kita merekod ataupun kita pindahkan daripada jurnal am ke ledger. Baik, seterusnya kita pergi yang keempat. Yang keempat ni pindahkan buku tunai ke ledger. Jadi ini buku tunai. Jadi buku tunai ni banyak kerja sikit lah. Sebab kita lihat di sini, belah kiri ni ada jualan. Belah kanan ni ada Januari 3, 10, 20, 25. Banyak lah. Tak apa, kita akan pindahkan satu persatu. Kita lihat dulu jualan. Kita buka akaun jualan. Okey, ini ialah akaun jualan. Dan kita lihat di sini, kita hanya pindahkan. Jadi untuk buku tunai, mudah saja. Dia oleh sebab catatan bergu, dia ada debit dan kredit. Jadi bila dalam buku tunai dia belah debit di sini, contohnya jualan di sini. Jadi dalam ledger kita akan pergi ke kredit. Jadi dia silang di sinilah. Kalau di sini belah debit ataupun belah debit buku tunai ni, kita pergi ledger belah kredit. Jadi dia silang di sini. Begitu pula dengan yang ini, yang kredit ni. Belah kanan kita pindah ke ledger, kita pergi belah debit. Baik, sekarang kita buat jurnal jualan. Januari 5 di sini, Januari 5. Dan kita lihat untuk catatan bergu dia, kita lihat butir dia. Butir di sini. Jangan tulis buku tunai pula. Kita sebab tunai tu dia ada dua. Tunai, bank. Jadi kita lihat jualan tu dekat mana? Tunai ke bank? Jadi di sini ialah bank. Jadi kita tulis butir dia ialah bank. Okey. Dan kita ambil daripada buku tunai BT 5. Dan amount dia ialah 2295. Jadi siaplah akaun jualan. Baik, seterusnya kita lihat belah kanan. Belah kanan ni kita lihat kita pindahkan dulu Fauzan Sport Center ni. Dan jangan lupa ini Fauzan Sport Center dia dalam jurnal belian. Jurnal belian. Jadi kita buka Fauzan Sport Center dalam jurnal belian tu. Baik, sekarang kita lihat dalam buku tunai belah kanan. So kita pindahkan belah kiri dalam ledger. Jadi kita lihat di sini. Kita lihat di sini Januari 3. Kita tulis sini Januari 3. Dan kita tulis di sini ruangan dia. Sini ialah bank. Ataupun bergurau ialah bank di sini. Kita tulis bank. Dan ini kita ambil daripada buku tunai 5. Dan jumlah dia ialah 2650. Dan jangan lupa di sini. Kalau kita lihat di sini baris Fauzan Sport Center ni. Dia ada discount. Discount. Jadi ini kita bayar. Bila bayar kita dapat discount. Ataupun di sini sebenarnya ialah discount diterima. Kita akan dapat discount. Jadi kita tulis di sini discount diterima daripada buku tunai 5 dan jumlah dia ialah 50. Jadi siaplah untuk yang Januari 3. Kemudian kita pergi yang Januari 10, kedai Prabu Azam. Ini dalam jurnal am. Kita cari dalam jurnal am. Okey, dalam jurnal am kita buka kedai Prabu Azam. Okey, di sini. Iaitu kita lihat Januari 10 di sini, Januari 10. Butir dia, kita lihat di sini ialah bank, ruangan bank tu, kita tulis bank. Kita ambil daripada buku tunai 5 tu. Dan jumlah dia 810. Jadi siaplah, dah siap dah Fauzan Sport Center dan kedai Perabot Azam. Tinggal lagi dua ni, kedai bayaran dan gaji. Buka akaun kedai bayaran dulu. Okay, kedai bayaran ni, ledger am yang 9. Baik, sekarang kita pindahkan
Senang saja, pindah ke kes ini, kanan pindah ke kiri, ataupun kredit pindah ke debit. Jadi di sini kita tulis Januari 20, butir dia kita lihat di bagaimana tunai, di sini tunai buku kita ambil daripada buku tunai 5 dan jumlah dia 135. Gaji sama lagi, begitu juga dengan gaji, kita buka akaun gaji. Okey, di sini kita lihat tarikh 25 Januari, kita tulis Januari 5, kita tulis Januari. Baik, tarikh dia Januari 25 di sini. Kemudian butir macam biasa kita lihat ruangan tunai, kita tulis tunai. Dan kita ambil daripada buku tunai 5 dan jumlahnya ialah 600. Okey, dah siap dah yang kita pindahkan yang bahagian ini, butir ini ke ledger. Dan jangan lupa ada lagi satu lagi, iaitu diskaun. Diskaun pun perlu kita pindahkan. Diskaun diterima yang ni. Kita akan buat diskaun pula. Baik, sekarang kita akan pindahkan diskaun. Untuk diskaun, kita buka dulu akaun diskaun. Diskaun diterima. Okay. Baik, untuk diskaun mudah saja. Jadi, bila diskaun diterima ni, dia belah kredit, kita pindahkan ke bawah saja. Untuk ledger, kita buat arrow sini. Ni 50 ni, kita buat arrow ke bawah. Jadi, kita pindahkan ke bawah saja. Ataupun kredit, pindah ke kredit. Jadi, sekarang kita lihat. Untuk diskaun ni, kita akan... sebenarnya kita akan jumlahkan di sini, kita akan jumlahkan di sini. Boleh sebab ada satu saja, jumlah dia ialah 50 di sini, kita pindahkan 50. Baik, untuk diskaun, kalau kita lihat diskaun ni kita dapat bila kita beli. Maksudnya diskaun diterima ni melibatkan belian. Belian itu ialah akaun belum bayar. Jadi kita akan tulis sini, butir dia akaun belum bayar. Jadi kita tulis sini pada Januari 31, iaitu pada hujung, hujung bulan tu. Okay. Pada hujung bulan Januari 31, kita akan tuliskan butir dia, kita akan tulis ringkasan, ringkasan akaun belum bayar itu, kita tulis akaun belum bayar. Dan kita lihat daripada buku tunai 5, kita lihat daripada buku tunai 5 dan jumlah dia ialah 50. Dan kalau ada banyak diskaun di sini, kita hanya jumlahkan dia. Contohnya kalau ada 50, ada 10, so jumlah dia ialah 60. Jadi kita tulis 60 di sini. Dan kita tulis akaun belum bayar. Maksudnya ringkasan dia. Okey. Baik, dah siap tadi kita pindahkan buku tunai ke ledger. Sekarang kita akan teruskan ke nombor 5, iaitu kita akan tutupkan jurnal khas dan kita akan pindahkan ke ledger. Jadi jurnal khas kita akan tutup pada 31 bulan.